Assalamualaikum. Saya pengacara Amna dari Stamat TV, TV PSS, SMK Sultan Ahmad, Kuala Terengganu. Sekarang saya berada di Pesta Buku at PPAT 2022. Nak tahu tak, sebenarnya ini merupakan kali kedua saya datang ke sini dan bagi saya ia amat menarik. Jadi, jom kita dengar pula apa kata pengunjung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seronok tak datang Pesta Buku hari ini? Seronok. Suasana dia sangatlah seronok, tapi yang tak seronoknya, saya tak dapat beli buku yang saya nak tu sebab dah habis. Seronok tak datang Pesta Buku hari ini? Seronok. Seronok tak datang Pesta Buku hari ini? Seronok tak datang Pesta Buku hari ini? Seronok! Seronok tak datang Pesta Buku hari ini? Seronok! Awak beli apa hari ini? Terima kasih. Hai, berapa buku awak beli hari ini? Saya beli 4 buah buku novel. Buku apa tu? Saya beli 4 buah buku novel cinta dan 2 daripada ni adalah sambungan. Oh. Buku apa yang awak beli? Buku Tak Sempurna Mencintaimu. Terima kasih. Banyak tak awak beli buku hari ini? Saya beli sebuah buku. Kenapa awak beli buku ni? Sebab buku ni best. Lepas tu saya suka baca buku ni. Saya suka baca buku hantu. Terima kasih. Banyak tak awak beli buku hari ini? Banyak. Kenapa awak memilih buku ni? Sebab ia nampak menarik dalam mata saya. Terima kasih. Banyak tak awak beli buku hari ini? Satu je. Buku apa tu? Saya beli buku tempur nombor. Kenapa awak beli buku ni? Sebab dia menarik. Terima kasih. Banyak tak awak beli buku? Satu je. Awak beli buku apa? Beli buku hantu. Kenapa awak pilih buku ni? Sebab saya suka kisah seram. Terima kasih. Banyak tak beli buku hari ni? Satu je. Buku apa tu? Buku research. Kenapa awak beli buku research ni? Dia boleh mantapkan saya untuk mencari ayat kat dalam ni. Banyak tak beli buku hari ni? Satu je. Buku apa tu? Buku Bertembung di Utara. Kenapa awak beli buku ni? Sebab saya belek-belek tadi. Macam menarik je buku ni. Saya pun nak cuba baca. Banyak tak awak beli buku hari ni? Tak banyak sangat. 3. Awak beli buku apa? Salahkah kau menanti? Biarkan cinta itu bernafas. Ayahku. Kenapa awak memilih novel ni? Tertarik dengan jalan cerita. Lepas tu rasa nak motivasi diri sendiri. Terima kasih. Bagaimana sambutan pengunjung di pusatkan? Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Mulanya nak perkenalkan buat kami ni Jejak Terbiar daripada Bangi Selangor. Dan memang dia punya sambutan yang kami dapat tu sangat memberangsangkan. Macam setiap hari sangat ramai orang yang datang. Jadi kami pun walaupun penat, tapi sangat happy lah sebab budak-budak umum korang, budak sekolah rendah, sangat banyak beli buku ni. Jadi kami sangat berbesar hati lah sebenarnya sebab dapat datang dan berharap pada masa akan datang pun dapat datang lagi. Okey, sementara tu akan nak bagi tunjuk buku yang laris yang ni, Faini Korib ni. Nak bagi tahu satu, dia punya penulis ni orang Terengganu. Bakri Fazli ni anak Marang, orang Marang. Ni salah satu kita orang punya bestseller. Lepas tu satu lagi ni novel yang paling patah antara kita. Memang ni novel terbaru kita orang dan memang kita orang sangat-sangat promo lah. Dan sebab dia cerita tentang budak-budak universiti dan sangat-sangat best. Saya sangat rekomenkan buku ni untuk dibaca even untuk umum-umum korang. Jadi saya rasa itu sahaja kot daripada saya. Memang sangat berterima kasih lah dengan warga Terengganu sebab sudi datang ke tempat kita orang ini. Terima kasih. Terima kasih. Rata-rata mereka datang ke sini memang rasa seronok kerana ada tarikannya tersendiri. Saya berharap dengan adanya Pesta Buku ini, masyarakat dapat memupuk sikap suka membaca. Membacakan amalan mulia. Sekian sahaja daripada saya, pengacara Amna dari Stamat TV. Stamat TV, informasi memacu transformasi.